Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini dalam video terbaru kita akan buat satu unboxing barang daripada Shopee. Kita tengok apa barang dia, kecil dia kan. So tak ada siapa tahu barang dia. Tapi saya tahu lah. Okey, jom kita tengok. Kita buka kan. Jeng jeng jeng. Tengok apa dia. Cuba teka. Apa Nuriska? Apa Nuriska? Okay. Apa dia Nuriska? Cuba teka apa dia. Apa ni? Cakap apa dia? Kamera. Kamera siapa ni? Kita. Okay. So kita beli kamera daripada apa? Shopee. Yang ni untuk budak-budak ni. Harga RM20. So kita sebab musim PKP ni kan kita ni lah. Nak video. Sebab ni apa daripada overseas dia. Tengok jom kita buka. Okay. Wow. Tengok kamera dia. Cantik kan? Sakit. Nanti boleh tak? Jom kita tengok apa dia ni. Okey, kamera dia kita tengok. Dia 12 megapiksel. Okey, dia 12 megapiksel. Boleh ambil video, foto, boleh connect ke komputer. So dia ada bateri pakai video ni. Dan juga memori. Okey. Ni dia punya tipe. Tahu orang biasa. Cantik kan? Cantik. Okey, cantik. Ya. Ini kamera betul ni. Okey, so kita pasang. Wow, dia ada frame. Kita tengok kita gambar. Okey, tengok. Gambar dia siap ada frame lagi. Cantik. Cantik tak? Cantik. Tadi kita bagi nak warna hijau, pink. Tu warna hijau. Yang Nuriska punya warna apa? Kau punya warna apa ni? Yeah. Okey, sus. Okey, kita berjumpa lain kali di rancangan The Abang Channel. Bye.